Regarde. Tout, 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 tout. Dekat. Tanang ini wujud tu. Wujud tu. Balik kena lagi. Talang, talang. Dek, balik ke depan, dek. Balik ke depan, balik ke depan. Oh, ada macam. Ha, gini sama. Oh. Jaga tali ya. Alang. Ini syok semua tu. Okey, ada pegang tali yang dah masuk tu. Pegang tali yang pegang jorot. Ya. Ya. Aman. Tu, lagi tu. Mana ya? Ha? Nak kena balik ke depan dia. Mana tu punya? Kan? Muduk kan? Talang, talang. Hey you, can get you off of my mind. Are you still thinking about me? And ask me out tonight. Call me, I'm waiting on the other line. Come on. Triple strike. Double triple strike. Talang eh. Main bawah put ni selalu talang. Double strike. Double strike, guys.
Jaru lah macam tu, ketak-ketak angker. Jaru. Oh, bon. Tu boleh di depan tu. Tu. Ikut
5 strike tanah aku butuh leader. Turun. Okey, dah. Oh, siap dah. Turun. Tu. Oi. Wow. Alah, wih. Dia duduk. Kuda.